Hello, assalamualaikum. Hari ni aku nak buat review kenapa Kakashi bunuh Rin. Korang mesti tak tanya kan, Kakashi bunuh Rin kenapa? Sebab waktu tu Minato pergi dekat mission dekat luar Konoha. Lepas tu dia dapat ada tiga tu, Rin, Kakashi dengan Obito. Waktu tu Rin tengah tu. Waktu tu Rin tengah diculik oleh kampung Kirigakuri. Dan Obito cakap lah kat Kakashi, kenapa kau tak nak selamatkan Rin? Dia kan sepasukan kita. Lepas tu Kakashi cakap, kita kena buat misi ikut cakap Minato Sensei, Minato Nemikaze Sensei. Lepas tu Obito marah lah, punya bertarung. Obito pun tumbuk muka Kakashi pun jatuh. Lepas tu Obito cakap, patutlah ayah kau korbankan diri. Lepas tu baru Kakashi tak ingat. Lepas tu Kakashi tolonglah Obito. Kakashi tolong Obito. Lepas Kakashi tolong Obito, Kakashi mata dia kena zap, kena kat sini. Waktu kampung Kirigakuri pakai pedang. Lepas tu Obito marah lah. Obito first time buat Sharingan. First time buat Sharingan kat mata. Lepas tu dia selamat kalah Rin. Rin kan dalam badan dia ada three tails dalam badan cakra dia. Lepas Obito dah tu ada satu perangkap ni dia dibuat oleh Kirigakuri. Lepas tu dia kena hempap dengan batu. Boom. Lepas tu Obito bagilah mati Sharingan dia. Lepas tu Obito cakaplah suruh jaga Rin baik-baik. Waktu dekat mesin tu, Rin dengan Kakashi tengah buat apa entah. Tapi Rin cakap dia kena bunuh dia tak, sebab takut nanti ada kampung Kirigakuri tu keluarkan dia punya three tails. So three tails tu. So lepas tu Kakashi guna Chidori untuk kalahkan kampung Kirigakuri. Tiba-tiba zap ada tu Rin Nohara yang lepas tu kena jantung Rin Nohara. Dia guna Chidori. Lepas tu Obito nampak ah. Lepas Obito nampak dia bunuh semua orang kat Kirigakuri. Bunuh semua orang yang jahit dekat Kirigakuri. So itu saja video kali ni. Bye. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel ni. Okay? Bye.